Assalamualaikum semua. Hai, hari ini saya nak share kepada anda hotel-hotel dalam pakej travelconnect.sg di Mekah Al-Mukarramah. Yang pertama, Hotel Asafa Royal Oak, terletak kira-kira 20 meter ke pintu King Abdul Aziz. Hotel yang kedua, Hotel Zamzam Pullman, terletak di Abraj Clock Tower, kira-kira 20 meter ke Masjidil Haram. Jom saya tunjukkan hotel. Hotel Zamzam Pullman Mekah terletak di Abraj Clock Tower, tingkat B11. Yang ketiga, Mekah Hotel and Towers, terletak kira-kira 30 meter ke Masjidil Haram, pintu 79, King Fahad. Anda suka info kami? Jangan lupa like dan follow kami di TikTok Travel Connect SG. #jangan lupa senyum.